past tense. Climb. Climbed. Pull. Pulled. Sit. Sat. Go. Went. Look. Looked. See. Saw. Hear. Heard. Crash. Grow. Grew. Cut. Cut. Drink. Drank. Drive. Drove. Feel. Felt. Lay. Laid. Lead. Led. Feel. Felt. Leave. Left. Lose.
throw. Threw. Wear. Or. Win. Won. Keep. Kept. Fight. Fought. Fly. Flew. Swim. Swam. Tear. Tore. Stand. Stood. Forget. Forgot. Get. Got. Know. New. Buy. Bought. Come. Came. Deal. Dealt. Choose. Chose. Do. Did. Pay. Paid. Understand. Understood. Think. Thought. Meet. Met. Send. Sent. Freeze. Froze.